Okey guys, dekat City Motorsport sekarang ni kita ada regular customer one. Kita ada Range Rover Evoque yang kita dah buat full conversion kepada Latte Design Body Cake 2018 punya design. So the latest one. So jom tengok video ni sampai habis, saya tunjukkan apa yang kita dah convert kepada kereta ni. Stay tuned with us, City Motorsport Panda Sunway. Okey guys, so sekarang kat depan kedai aksesori City Motorsport sekarang ni, kita ada regular customer one kat City Motorsport. Kita ada Range Rover Evoque. Evoque, so apa yang kita dah convert? Kita dah convert satu set Latte 2018 punya design body kit. So kita tengok front bumper, kita dah convert front bumper with DRL light. So ni dia. So dalam video ni, akan tunjukkan video masa sebelum convert dan selepas convert. Kita tengok macam mana pergi dia. Nah, aku tengok member depan ni memang cun, perkana pula dengan wrapping memang sangat cantik. So tengok dia punya DRL light, lampu dia semua cun-cun. So kita pergi bagian belakang, belakang dia tu tu, hush, memang garang habis. Sekarang kita tengok garang habis. So bawah dia memang garang guys. Fitting, fitting semua cun, cantik guys, macam original, macam original. Sekarang kita tengok. Jadi kepada semua owner-owner atau follower City Motorsport kat luar sana, kalau anda adalah owner-owner Range Rover Evoque, boleh datang ke City Motorsport Panda Sunway untuk convert body kit kereta anda kepada Latte Design 2018 facelift body kit. Bukan sahaja Range Rover Evoque, kita juga ada Range Rover Sport, Range Rover SBR, nak convert SBR, semua kita ada dekat City Motorsport Panda Sunway.